Saya dah bungkus dah magak burung ni. Saya akan simpan kat dalam almari. Ha, kalau ada harga menarik, orang offer, saya lepaskanlah. Okey. Sebab siapa? Kalau saya biarkan dekat dalam store lama-lama nanti guys, aku patah ke, cala ke kan. Benda tak pakai, jadi saya bungkuskan cantik-cantik ni semua, simpan almari. Okey, sebab saya dah ada magak custom saya ni. Ha, magak custom saya tengok dah okey dah ni. Kan? Buat apa saya nak pakai magak burung? Ini pun dah okey, saya rasa macam line pada line sikit lah. Ini saya punya trademark saya sendiri. Orang tak sama macam saya buat. Right. Okey guys, di hadapan saya ni ada carrier rubber kan, original RC100. Ni yang saya dapat daripada Orimoto lah, tapi dah punah guys. Ha, saya dah modify macam mana, dah letak silikon, dah letak eksposi, macam-macam lah, simen pun letak. Last sekali saya tampal dengan ni, dengan apa ni, carbon pun tak boleh. Semua dah macam pecah dah ni. Ni saya nak jual pun segan, nak bagi orang pun lagi segan. Ha, jadi saya akan buang lah benda ni. Saya akan buang. Buat pun nak bagi orang dalam keadaan macam ni, buruk sangat dah ni kan. Nak jual apa tak lagi, pergi teruk. Dah teruk dah guys. So saya dah dapat pengganti dia. Saya beli yang ni jauh lebih murah daripada seller-seller yang berada di Facebook ataupun Shopee. Ha, nampak tak? Dia punya kualiti masih okey lagi guys. Ini saya buka yang strip ni daripada yang tadi tu lah. Saya letak kat sini. Benda ni sikit je dia punya masalah dia. Sikit je dia punya problem kualiti dia kat sini. Ha, dia buka sikit je. Yang tadi tu teruk lah guys, memang teruk lah. Lepas tu dia ada pecah kat sini lah. Ha, kat sini lah. Tak tahulah dulu orang dulu bawa barang ke kan, bawa pisau ke, parang ke, terkena kuis ke, tu yang koyak ni. Ini tak apa, akan datang saya akan letak silikon tanpa dia balik. So hari ni saya punya projek, saya nak spray yang ni untuk warna hitam dengan sini. Okay guys, tanpa buang masa, jom kita buat. Let's go. Dah siap balut guys. Saya punya solotip lebih. Ha, balut je. Ingat tadi nak balut dengan sikit surat khabar. Memandangkan ada lebih, sebalut dah semua. So sekarang ni proses nak, kita nak spray lah guys. Okay, kita pakai spray black. Black samurai guys eh. Bukan flat black, black. Nanti kalau dah spray nanti saya sambung. Okay guys, dah siap dah pun. Ha, dah kering dah dia punya besi tu. Tengok ni. Kira-kira guys. Aku dah spray dah, dah cantik. Okay, lagi, kejap lagi dah kering. Betul-betul kita nak basuh dia. Okay guys. Nanti saya akan pasang dekat sini. Yang ni saya akan simpan lah. Okay. Okay guys. Saya rasa sekadar itu video pendek daripada saya. Kita berjumpa di video-video akan datang. Terima kasih guys kerana sudi support. Assalamualaikum. Bye-bye. Peace.